Assalamualaikum semua and hi guys. So video kali ni Fik nak kongsikan dengan korang cara yang simple untuk menghasilkan YouTube thumbnail menggunakan Photoshop. Seperti yang korang tahu, thumbnail ni sangat penting kerana ianya seperti first impression untuk video korang di YouTube. Bila korang ada thumbnail yang menarik, sudah tentu potensi untuk orang klik video korang lebih tinggi. Since ramai yang tanya Fik macam mana Fik hasilkan thumbnail, so kali ni Fik nak buat video ni untuk korang dan Fik akan ajar cara-cara ataupun tips untuk menghasilkan YouTube thumbnail menggunakan Photoshop. Tapi sebelum tu, cuba korang tengok antara dua thumbnail yang ada di depan korang sekarang ni. Dua thumbnail yang berbeza untuk satu video yang sama. Di sebelah kiri tu basically Fik baru je buat tadi malam. Dan yang sebelah kanan tu Fik dah buat 6 ke 7 bulan yang lepas. Secara jujur, Fik lebih suka yang sebelah kiri kerana yang pertama, message-nya tu lebih straightforward dan sampai. Yang kedua, dia ada elemen gambar produk yang dapat menarik minat orang untuk menekan video tu. Yang ketiga, disebabkan konten Fik ni dalam bahasa Melayu, so title ataupun tajuk dia juga dalam bahasa Melayu. Dan yang terakhir sekali, kalau korang perasan, tulisan tu tidak blank kepada background. Maksudnya, korang boleh nampak dengan jelas tulisan tu berbanding di sebelah kanan. Yang pertama sekali, korang kenalah ada software Adobe Photoshop. Kemudian korang boleh buka new document. Dan untuk size YouTube thumbnail adalah 1920x1080 pixel. Bila kita dah buka, kita kena letakkan gambar background ataupun gambar cover. Contohnya, Fik gunakan gambar ni. Okey, kita tarik je masuk dalam. Dan kalau korang perasan sebelah kanan dan kiri ni ada warna putih. So ini sebabnya ratio dia berbeza. So cara dia adalah just besarkan gambar tu saja. Korang kena besarkan gambar ni. Tapi tips dia kena tekan shift di keyboard. Kalau korang tekan shift, dia akan jadi macam gini. Kalau korang tak tekan shift, dia akan jadi macam pelik. Nampak tak pelik gambar ni? Okay, so kita just penuhkan. Sebenarnya ini dah siap pun korang punya YouTube thumbnail. Tapi kita nak kasih lebih menarik, kita kena letak font, kita kena letak sikit blur-blur belakang dia. Yang pertama sekali, kita kena letak tulisan. Okay, contoh dia. Bilik kedap bunyi. Besar sangat ni, kita kecilkan. Okay. So tips dia adalah bila background korang gelap, tulisan mestilah terang. Dan bila korang punya background terang, tulisan mestilah gelap. Kalau tak, korang takkan nampak beza dia. Korang dah ada tulisan. So sekarang ni kita nakkan tulisan tu menonjol ataupun tidak blend dengan background. So kita tekan dekat gambar image, kita tekan dekat filter, kita tekan dekat bahagian blur, kita tekan Gaussian blur. So bolehlah adjust korang punya blur berapa banyak yang korang nak. Macam Fik letaklah dalam 7%. Mungkin 5 lah. Okay, 5%. Dah boleh pun dijadikan YouTube thumbnail. Tapi masih lagi kita boleh touch up lagi, kasih cantik. Kita groupkan ni dulu. Fik tutup kejap. Kita tambah elemen produk. Kita just perlu ambil gambar produk. Okay, ni contoh yang Fik dapat daripada Google Internet. Kita tekan right click di image tu. Kita retrieve layer. So, apa dah berlaku? Kita boleh tekan magic tool kat sini. Kita boleh delete. Nampak tak? So, ada yang tanya macam mana Fik buat warna putih tu? Sangat senang. Sebelah kanan ni dekat image, korang tekan blending option. Dekat blending option ni, korang boleh tekan drop shadow. Letaklah warna apa yang korang nak. Macam Fik letak je lah warna putih kan. Senang. Kemudian kita boleh kecilkan size dia. Kalau korang tak nak keras macam ni, korang boleh softkan macam gini. Gambar ni janganlah besar sangat. Kita adjust kasih kecil. Letaklah macam ni kan contoh dia. So Fik nak edit sikit gambar ni. Kita dekat atas ni bahagian filter, kita tekan camera raw filter. So dekat camera raw filter ni, kita bolehlah adjust kan, nak terang macam gini ke. Yalah, gelap sikit, naikkan kontras. Inilah tips untuk gambar yang tak high resolution. Korang adjust dengan color dia. Okay, gelap-gelapkan sikit, nampaklah macam sharp sikit kan. So kita buka balik tadi tulisan tadi. So ianya masih tak menarik bila kita letak tulisan seperti macam ni. Terlalu simple. Okay, apa kita boleh buat? Kita boleh letakkan gambar ataupun kita boleh letakkan warna putih background di belakang dia. Okey, so contoh dia adalah kita letak warna putih. And then kita tambah lagi satu, kita letak juga warna kelabu. Kenapa kelabu? Sebab Fik nak blendkan dia. Maaf, bukan kelabu, warna purple. Fik nak colorkan gitu. So Fik duplicate buat dua. Okay, so Fik just tarik ni ke bawah. Fik tarik ke belakang. Okay, tips untuk make sure tulisan ataupun kotak tu straight ataupun tak, kita letak ruler. Ruler kita tarik kat tepi ni, tarik kat tengah. 50%. Okay. So kita tutup dulu bahagian image.
Kita groupkan dia, senang nanti. Untuk tulisan, sebab bahagian tengah Fik letak semurah, inilah macam highlight, kita letak warna purple juga. Semurah RM1 tu. So dia macam menarik orang minat, murahnya benda ni. Okay, kita just adjust. Ni Fik buat lebih kurang je, nanti korang boleh adjust lebih detail. Okay, so dah okay, tapi Fik rasa macam kita boleh touch up lagi. So dekat bahagian semurah, sebab semurah 1x ni lah yang Fik nak highlight kan, apa kita boleh buat adalah kita tarik sikit macam gini, kita pusingkan dia, kita groupkan dia ni. Okay, dan kita kalau korang nampak sebelah kanan ni, tekan bahagian group, Fik letak blending option. Kita letaklah drop shadow warna hitam. Okay, kalau korang perasan macam mana Fik boleh adjust dua ni. Sebelah kanan ni Fik dah combinekan, groupkan layer dia dengan tulisan. So sama, okay, buat macam inilah sikit. Okay, so dekat sini, dekat main dia, ambil semua, kita kecilkan sikit. Kita tarik sikit macam ni. Okay, kita keluarkan balik gambar tadi. Maka dah siaplah thumbnail untuk YouTube menggunakan Photoshop. So, korang just perlu save. Tips dia lagi satu adalah always selalu simpan file Photoshop just in case kalau korang next time korang nak ubah-ubah, korang ada lagi gambar-gambar tu. So kalau korang rasa video ni bermanfaat, bantu Fik untuk kongsikan video ni, dan kalau korang rasa korang nak tengok lagi video-video tutorial, bantu Fik komen di bawah. Semoga Fik boleh buat lagi video tutorial dan share dekat korang. Semoga berjumpa dengan next video. Bye bye.